makanan paling sedap. Sedap ni? Oh, marah dia? Duduk atas krim? Tengok. You duduk atas krim awak? Duduk terpenyek lah. Daripada tinggi tu dia penyek. Mana baju dia? Ada, aku nak kesat-kesat lah. Ni tak lembu. Macam-macam. Aiskrim pula. Wake up to the sound of your fleeting heart. Abah? Abah? Ni Abah? Mana Abah? Abah? Naik bukit Abang naik bukit. Gunung. Bukan bukit. Apa beza bukit dengan gunung? Bukit tu apa? Gunung tu apa? Gunung tu bukit. Apa? Gunung tu bukit tu. Gunung tu. Ni gunung tu gunung. Gunung tu bukit, bukit tu gunung. Stres aku. Hari kedua, kita orang pergi ke Desa Dairy Farm. Dekat sini nak masuk kena bayar tiket. Seorang per entry RM5. Tapi tiket ni kena beli online siap-siap. Sebab kalau kita walk in, kita tak dapat masuk. Sebab bila beli online tu dia dah booking slot. Satu hari, setiap sesi dia ada dia punya maksimum limit dia lah. Dia buka 8.30. Dia buka 8.30. Ni semua queue nak masuk ni. Nampak dari belakang tengok queue. Jadi kaki ni nampak ni. Masuk ni. Parking dalam lah. Pergi dalam. Tak pun, jalan je lah. Jauh. Jauh lah atas tu kan. Kalau korang nampak kereta banyak kat luar ni, korang jangan cuba parking kat luar ni. Sebab nak jalan ke dalam tu jauh. Memang ada parking kat dalam tu. So tunggu je, beratur je. Kereta akan masuk satu persatu. Lepas pintu buka 8.30 pagi. Kita orang breakfast dekat restoran sini. Ada satu restoran dekat luar Desa Dairy Farm ni. Setiap menu dia, portion dia agak besar. Jadi boleh kongsi ramai-ramai. Dekat Desa Dairy Farm ni, dia bukanlah besar sangat. Cuma dia dah bahagikan satu kawasan untuk jual susu dengan gelato dia. Dan ada tempat bagi susu dan makan pada lembu. Nak bagi makan. Satu botol susu tu harga dia RM1.50 dan satu ikat rumput tu RM1. Kan kepala dia. Tak, harap. Kepala dia. Tak betul. Nampaknya. Besar sangat lembu kat sini. Kalau makan mesti tak habis. Ayah, ada berapa ekor lembu tadi? Oh, 75 ke? Betul? 78? Make kopi coklat yang besar 3. 4. 4. Bukan milk coklat, kopi. Ni biasa tak ya? Tak suka. Tak ada orang nak yang biasa? Ambil balik satu. Yang Coklat? yang coklat satu. ya, ya. Tambah coklat lagi satu. Satu gelato harga dia RM5.50 Itulah bagi cikgu Hassan. Kalau susu tu pula, dia bergantung pada saiz susu dan perisa. Setiap perisa dan saiz kotak susu berbeza harga dia. Nama rokok. Macam dekat Milan lah.
geram. Saya buat lah. Nak kata yang Abi tu semikat relax lah. Minum boleh ni. Bawa macam first time minum. Nak minum? Juga cakap dah boleh sebelum. Benar Dah lah. rekod dah pun. Lakon je. Sedapnya. Rasa macam Rasa apa? rasa kopi. Rasa kopi tak rasa susu sangat. Yang ni memang recommended. Susu kopi. Memang aku tak expect rasa dia. Tak ada rasa susu langsung. Memang rasa kopi. Seterusnya kita orang bergerak menuju ke arah Kinabalu Park. So dekat Kinabalu Park ni tempat pendaki-pendaki, hikers yang nak naik ke Gunung Kinabalu. Diorang akan pergi ke checkpoint sini lah. Jadi saya balik dah kereta. Memang kotor lah baju baju. Kau tak makan lagi esok-esok. Video kan? Kotor semua. Tengah belakang pusing. Ya, ini kenapa? Ini lain apa? Dia sekali jalan, maksud dia hantar saja ataupun dia akan bawa kamu turun. Tapi yang ini round trip, dia akan bawa kamu naik, dia akan bawa kamu turun. Nak naik ke atas tu jarak dalam 9 ke 10 km. Ada setengah orang dia berjalan je. Sebab dia consider macam berjogging atau hiking. Tapi diorang ada sediakan shuttle. So shuttle ni pergi balik seorang dalam RM17. So shuttle ni akan hantar kita dan akan bawa kita turun balik. On the way naik ke atas ni memang kita boleh rasa lah kita makin tinggi. Sebab tengok kabus pun makin lama makin tebal dekat kawasan ni. Jadi inilah pagar untuk masuk ke tempat permulaan untuk mendaki ke Gunung Kinabalu. So kita orang yang tak mendaki ni memang boleh sampai sini je lah. Dan lepas pagar tu untuk orang yang dah register dan bayar saja boleh masuk dalam tu. Okey, seterusnya kita bergerak untuk pergi balik kepada Pekan Kundasang. So dekat Pekan Kundasang tu ada satu tempat yang kita nak pergi, iaitu Kundasang War Memorial. Pada aku kat tempat ni bukanlah macam memori perang sangat. Dia lebih pada garden, taman bunga, yang memang tempat yang sesuai untuk bergambar lah. So garden dia sangat cantik dan klasik. Untuk aktiviti petang ni budak-budak nak pergi buat Maggi challenge. Jadi kita orang pun pergilah buat Maggi cup hunting. Cari kedai-kedai runcit yang jual Maggi cup dan kita beli dekat sekotak. Maggi lah banyak rasa-rasa. Ni. Terus panas tu. Macam ada cukup Maggi je lah. Maggi beli sekotak. Kita buat challenge. Challenge siapa habiskan Maggi dulu. Okey. Satu, dua, tiga. Dia tak ada tiu dah. Okey, balik. Mana boleh tak boleh lumba. Alah. Sekarang makan. Jumlah je lumba. Makan juga. Jangan kasihan. Tak. Apa?
Lawanan di antara Jumlah dengan Malin. Oh, lawan. Les. Dengan Syami. Oh, dengan Syami. Syami lah mak. Syami. Sana dah separuh. Syami dah habis dah. Dah guys. Tak boleh makan lah. Panas. Asap. Ayam. Buang asap tu. Buang asap. Ada asap lagi kat situ. Mayan. Ayah tu. Cepat dah kakak. Ambil. Oh. Kakak ni yang Ambil satu dah. panas. Wow, ayah tengok bagus. Tak nak jumpa. Buat je. Sikit. Macam padu. Mama susah lah guna ni. Bodi je. Bodi kena pegang ni. Pegang atas. Tak bukan ni. Susah jatuh benda ni. Kena pegang. Dekat mulut. Makan dekat mulut sini nanti. Ni. Alah, nanti dah kena. Kita dah makan sebenarnya. Biarlah. Layu. Takut. Kenapa? Cuba bunyi. Okey, Juna. Panas tau tak? Kerek dekat Ada carrot kat pipi. Makan dia tu. Ayan? Ayah nampak tak ni Abah Ayan tu? Tak, jauh sangat. Nampak tu. Ayah nampak tak? Ya ke Ayan? Kenapa jauh sangat? Bagi apa? Ikut, kan ikut. Kita buat house tour. Nak cerita lah rumah ni. Ha. Kita bukan rumah ya. Jalan start dari sini. Start daripada sini. Hello. Saya baru siap makan. Okey, jom. Jom. Okey, jom. Jom saya makan lagi kat dan saya buat yang sama. Nanti tengoklah. Ada dua. Ada dua je kan. And then Going to the garden. garden. Enjoy the view of the garden. Do not need. Ha. Duduk ni tu apa? Walkway. Run the show. And then What is this? Lepas. where we all hang out. And this is where all the Cigarette. that is the swing. Oh, it is a ghost. Okay. Okay, Dia next. ada apa? What is this? It's a koi pond. A pond? Oh, ada fish lah. I didn't know that. Ikan koi mana? Koi pond. It's a pond. And what is this? It. Water fountain. There's so many of them. Ah, I don't know. I'm just gonna feed it. Like water. And this is the parking spot. Ka Lai. Whoa! Whoa! And the door is open. Love and open The garbage, the birdhouse, and the roof. And look at this. Look at this. And then there's a bird. Is there a bird there? Yeah, and this is the cameraman. Now I'm the cameraman. No, you're the camera woman. Yeah. So let's see the wolves first. Kedua says
Please take care of our garden. Do not remove or damage plants without permission. Please put back furniture that you move. Do not bring indoor furniture outside. Please tidy up BBQ pit after use. Do not feed the dogs. Can I be? Okay, Yuna. Yeah, go inside now. Go inside now. Look at this. We need a new. Welcome. Okay, this is. So we already seen this, guys, but the view is actually really, really good. Oh, Papa! Wait, I want to hold it. Look at this room. Nani! Wait. And guys, trust me, it's really cold. Freezing cold. Yeah, and we doesn't wear any jackets. Yeah, we don't wear any jackets. Look! Whoa, there's frogs. There's so many frogs. Look it! It's so cold. It's freezing. You can see the fog right here. Right here. You could see it. You could see the fog. Guys, where are we going? Oh my god! The fog is moving. Are you telling the story or I? Our store is changing into a song tour. Okay, Malik, this is Malik. The dog is right there. You can Jalan-jalan. Sekejap. Screenshot. Filming. Tengok je. Hi. We are filming. Okay, sejuk tak? Sejuk tak? Sejuk kan? Hari ni foggy dah. Nak habis bateri dah. Okay, jom. Jom. Habis bateri. Nak habis bateri dah. Thank you guys for watching. See you on the next episode.